وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, berjemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan syukuran kepada Allah dapat kita berkumpul pada tempat yang bahagia ini untuk kita menunaikan solat fardu asar berjemaah, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menerima segala amalan kita dan Allah Subhanahu wa taala menjadikan majlis kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala musibah dan segala azab di dunia dan akhirat. Kita berdoa agar Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah, yang mana dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan memberikan kepada kita husnul khatimah, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian daripada kitab Ihya Ulumuddin karangan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, dan kita telah sampai kepada bahagian yang mana penulis sedang membicarakan tentang ilmu fardu kifayah, dan beliau memberikan beberapa misal yang mana kita akan membacanya. Kita telah sampai kepada apa yang beliau sebutkan, amma fardul kifayati fahuwa ilmun la yustaghna anhu fi qiwami umuri dunya katibbi idh huwa daruriyun fi hajati baqa'il abdan. Jadi beliau mengatakan, adapun ilmu yang fardu kifayah, dia adalah ilmu yang mana tanpanya urusan dunia tidak akan menjadi sempurna. Jadi ini adalah penjelasannya. Bagaimana kita nak mengetahui sesuatu ilmu itu fardu kifayah? Kita menanyakan soalan ini. Kalau sekiranya ilmu ini tidak wujud, maka urusan dunia kita ini tidak menjadi stabil, tidak menjadi stabil. Seperti apa beliau mengatakan, katib, ilmu perubatan. Bayangkan kalau tidak ada orang mengetahui tentang ilmu perubatan, bagaimanakah urusan manusia di dalam negeri itu? Satu orang kalau kena penyakit, mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripadanya, bagaimana dia nak mendapatkan ubat? Bagaimana dia nak mengetahui jenis penyakit yang dia sedang mengalami? Jadi mesti ada orang yang pakar tentang ilmu perubatan dan juga tentang badan manusia, dan penasihat-penasihat tentang kesihatan badan. Bagaimana kita nak jaga diri kita daripada demam, bagaimana kita nak jaga diri kita daripada virus corona, bagaimana kita nak menjaga diri kita daripada penyakit-penyakit ini yang menular, bagaimana kita nak mendapatkan kesihatan, apakah makanan-makanan yang perlu kita elakkan. Jangan kita makan berlebih-lebihan dalam sesuatu jenis makanan sebab ia bahaya. Apakah makanan yang kita tidak boleh makan, apakah makanan yang perlu kita mengambil lebih sedikit supaya kita mendapatkan kesihatan. Jadi ini adalah misal bagi ilmu fardu kifayah. Kenapa? Sebabnya adalah dengannya urusan manusia di dunia ini akan menjadi stabil. Jadi ini adalah misal ini yang disebutkan oleh beliau. Misal yang pertama, selepas itu beliau mengatakan, wakal hisabi fa innahu daruriyun fil muamalati wa qismil wasaya wal mawaris wa ghairiha. Begitu juga ilmu tentang matematik. Ilmu matematik ini juga adalah fardu kifayah. Apa sebabnya? Sebab ilmu ini kalau tidak wujud dalam masyarakat, juga urusan manusia tidak akan menjadi stabil. Bagaimana kita nak melakukan jual beli kalau kita tidak mengetahui perkiraan? Bagaimana kita nak kira harta faraid kalau satu orang meninggal dunia kalau kita tidak mengetahui ilmu matematik? Begitu juga beliau memberikan misal,
bagaimana kita nak membagikan wasiat. Kalau kita lihat hukum ahkam ini bersangkut paut ini dengan ilmu hisab. Jadi ilmu matematik ini adalah wajib, dan kewajipannya adalah fardu kifayah. Seperti ini ilmu kedoktoran. Wa hadhihi hiya al-ulum allati law khala al-baladu 'amman yaqumu biha haraja ahlul balad. Sekali lagi dia mengatakan ini adalah jenis ilmu yang mana kalau tidak ada orang yang pakar di dalamnya, maka ia akan menyebabkan musibah, yakni pada negeri. Kita lihat negeri Singapura ini sangat mementingkan ilmu-ilmu ini. Sebab ini di sini sentiasa ini ditekankan, yakni tentang bagaimana nak membangunkan negeri, bagaimana nak menjadi negeri yang paling moden ataupun yang paling kaya. Jadi kerajaan ini mereka invest banyak ini dalam education, ilmu ini matematik, ilmu sains, ilmu fizik, ilmu chemistry. Zaman sekarang ada ilmu IT, dan begitu juga artificial and intelligence, AT. Lepas IT ada AT. Lepas itu ini kita ada apa? Coding, robotics. Sebab ini semua adalah jenis-jenis ilmu yang mana masyarakat ini memerlukannya. Dan bukan saja masyarakat di Singapura, bahkan dunia. Jadi mereka mengetahui ini kepentingan ini, maka mereka mewajibkan semua orang belajar. Kalau kat sekolah-sekolah, semua ini budak-budak daripada primary 1 dah start belajar matematik, primary 2, primary 3, primary 4. Belajar ini sains, belajar fizik, belajar chemistry. Sebab ini mereka mengetahui ini yang boleh membangunkan ini masyarakat ini dengan ilmu. Hari ini orang yang bukan Islam ini memahami perkara ini. Tapi kita dalam Islam juga kita mengatakan ilmu ini adalah fardu kifayah. Itu sebab kadang-kadang berlaku kekeliruan di antara orang Islam yang melihat ilmu matematik ini tak ada kena-mengena dengan Islam. Salah. Ilmu matematik ini fardu kifayah. Bagaimana kita mengatakan tak ada kena-mengena dengan Islam? Ada orang dia menyangkakan ilmu sains tak ada kena-mengena dengan Islam. La haula wala quwata illa billah. Bagaimana ini kita orang Islam mengatakan seperti itu? Ilmu sains tak ada kena-mengena dengan Islam. Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran kita ada lebih 1000 ayat tentang sains. 1000 ayat. Bagaimana kita mengatakan sains bukan daripada Islam? Sedangkan Quran ini menerangkan sains. Quran ini mengatakan, tidakkah kamu melihat bagaimana unta Allah menciptakan? Tidakkah kamu lihat unta? Ini ilmu sains. Dulu saya belajar tentang unta. Subhanallah, memang luar biasa. Kalau orang yang belajar tentang unta ini, kita lihat unta ini, dia adalah binatang yang diciptakan desain untuk padang pasir. Seolah-olah Allah SWT menciptakan unta ini, memang dia desain dia ini padang pasir punya binatang. Jadi kalau kita lihat, dia boleh store air kan. Unta ini dia boleh simpan air. Jadi dia boleh jalan dekat padang pasir 2 bulan tanpa air. Tapi kalau kena binatang biasa, kucing, anjing, habis meninggal terus. Manusia pun tak tahan. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menunjukkan kepada manusia, lihat ciptaan aku. Kamu memerlukan unta ini untuk berjalan tembus ini padang pasir. Lihat, aku ciptakan seekor binatang yang dapat simpan air. Perkara yang luar biasa. Lepas itu unta kakinya tinggi. Sebab padang pasir ini, dia kalau biasanya ada tanah-tanah yang dia macam ada sand dune, dan tanah dia punya pasirnya lembut. Kalau kita tak tahu ini tentang ini, kita jalan kat padang pasir ini pakai kasut slipper Jepun ni semua habis. Kita boleh tenggelam ini. Tetapi ini Allah Subhanahu wa taala menciptakan unta semua jenis tanah ini di padang pasir dia boleh berjalan. Kakinya begitu. Design untuk berjalan. Lepas itu dia boleh lipat kakinya. Dia daripada tinggi begini, tiba-tiba dia boleh lipat, dia boleh duduk ni. Masya Allah, senang orang nak naik. Ini semua adalah ajib, ciptaan yang luar biasa. Lepas itu dia punya apa kita panggil ni, bulu keningnya berlapis-lapis. Sebab di padang pasir ini sandstorm. Sandstorm ini bila kena oh dahsyat betul. Saya pernah di Yaman. Pertama kali saya experience ini sandstorm. Sebab kat sini kita tak lihat. Sini Singapura, Masya Allah, kita punya weather terbaik di dunia. Saya rasa salah satu daripada weather yang terbaik di dunia Singapura. Sebab dia dekat dengan equator. Jadi di sini kita tak pernah dengar ini sandstorm. Tak pernah kita keluar Masjid Khalid, sandstorm. Oh, semua nak kena masuk balik
Tak pernah. Tapi bila saya di Yaman, pertama kali kena sandstorm, la ilaha illallah, saya lihat ni apa nak jadi, macam nak kiamat. Sebab bila dia punya sandstorm ini datang dekat, saya rasa 5 meter kita dah tak boleh nampak lagi dah. Apa kat depan kita semua dah tak nampak lagi. Lepas itu ini pasir masuk telinga, masuk hidung, masuk. Jadi kena kita orang Singapura tak biasa, terus demam terus. Malam tu juga demam. Sebab tak biasa. Pasir masuk dalam badan. Tapi orang Arab dah biasa dah. Dia biasa dia. Dia kalau sandstorm dia boleh jalan. Kalau Badui dia boleh jalan begitu saja. Kita pun tak faham. Tapi kalau kita terus demam. Orang Singapura, orang Malaysia kalau kena macam gini, terus nak kena duduk rumah, terus nak kena lock pintu, terus tak boleh keluar. Kalau tak, masalah besar nanti besok. Tapi ini adalah kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi balik kepada apa saya mengatakan tadi, Allah mengatakan dalam Al-Quran, tidak akan melihat kepada unta bagaimana kami menciptakan. Maksudnya Allah suruh kita belajar ilmu ini. Lihat yang ini kepada unta. Ini balik yang ini kepada ilmu biologi juga. Balik yang ini kepada ilmu sains. Sebab ilmu sains ini yang belajar tentang binatang-binatang. Allah mengatakan, tidakkah kamu lihat kepada gunung bagaimana kami pacakkan. Ini juga kita belajar dalam geografi. Kita belajar tentang gunung. Gunung ini dia bergerak. Jadi apabila berlaku pergerakan gunung, ini yang boleh menyebabkan gempa bumi. Jadi ini kita belajar ini melalui ilmu sains juga. Allah mengatakan, tidakkah kamu lihat kepada langit bagaimana kami tinggikan di langit ini. Ini astronomi. Kita lihat bagaimana belajar yang ini tentang bintang, bagaimana Allah menciptakan bintang. Apakah fungsi matahari dan bulan, dan bagaimana kita dapat malam dan siang. Semua dalam Al-Quran Allah mengatakan, tidakkah kamu merenungkan bagaimana Allah menciptakan, menurunkan hujan daripada langit. Kita belajar daripada ilmu sains, evaporation, condensation. Bagaimana air ini naik dan air condense, lepas itu turun balik sebagai hujan. Semua dalam Al-Quran. Allah menceritakan kepada kita tentang apa, bagaimana bayi diciptakan dalam perut ibunya. Bagaimana Allah menciptakan daripada air mani. Selepas itu ini jadi alaqah. Selepas itu jadi mudghah. Selepas itu Allah menciptakan tulang dan memberikan manusia bentuk. Dan selepas itu ditiupkan roh. Hadis Nabi SAW juga mengatakan, selepas 4 bulan malaikat ini diwakilkan untuk meniupkan roh. Tapi ini ilmu sains ini tak tahu ini. Allah memberikan wahyu kepada Nabi SAW. Bagaimana Allah menciptakan manusia. Tidakkah manusia merenungkan bagaimana Allah menciptakan dia daripada setitik air mani. Ini dalam surah Sajdah. Jadi ini semua balik ini kepada ilmu sains. Tapi hari ini yang peliknya, ada orang Islam mengatakan ilmu sains tak ada kena mengena Islam. Ini semua ilmu dunia saja. Ini salah faham. Sebab kita mengatakan ilmu ini fardu kifayah. Begitu juga dengan ilmu matematik, fardu kifayah. Apa sebabnya? Sebab tanpa ilmu ini kita tak dapat membangun. Bagaimana kita nak membangun? Bagaimana kita nak membangun tamadun kalau semua yang ni tak tahu yang ni tentang benda-benda seperti ini? Jadi dalam Islam ini adalah kewajipan. Jadi anak-anak kita bila belajar ilmu sains, kita nak terangkan pada mereka, ini ilmu Islam. Ini adalah ilmu Islam. Matematik ilmu Islam. Sebab anak-anak kita hari ini keliru. Dia pergi sekolah, dia menyangkakan ini semua tak ada guna. Ilmu yang kita belajar kat sekolah semua tak ada guna, yang ini dekat akhirat. Tidak. Kalau kita niat betul, kita tahu dia ada kait-mengait dengan agama, dia ibadah. Belajar ini menjadi ibadah. Belajar ilmu sains, ibadah. Belajar ilmu matematik, ibadah. Belajar bahasa juga ibadah. Sebab bahasa juga adalah penting. Jadi di sini Al-Imam Ghazali menerangkan tentang perkara ini. Ini adalah daripada jenis seperti mana beliau mengatakan ilmu fardu kifayah. Selepas itu beliau mengatakan, wa idza qama biha wahidun kafa wa saqata al-fardu 'anil akharin. Dia mengatakan kalau satu orang melaksanakannya maka kewajipannya terjatuh. Ini jenis fardu kifayah. Fardu kifayah maksudnya kewajipannya tidak diwajibkan atas tiap-tiap individu, tetapi dia diwajibkan atas satu masyarakat. Tapi kalau ada orang yang melaksanakannya maka kewajipannya terangkat. Misalan kalau kita tinggal dalam satu negeri seperti Singapura misalan, kalau kita mengatakan Singapura ini negeri Islam ini sebagai misal.
Kita lihat semua orang yang ini ahli matematik, semua orang ini ahli dalam bidang kedoktoran. Kita mengatakan ini adalah jenis yang fardu kifayah. Walaupun tak semua orang yang ini ahli di dalamnya, tapi ada sebahagian yang ahli, maka ia sudah mencukupi untuk kita mengatakan kewajipannya sudah terlepas. Bagaimana kita nak faham ini perkara ini? Sekarang kita lihat negeri Singapura ni, kita ada 4 juta manusia sebagai misal, 4 juta. Jadi 4 juta manusia, berapa doktor kita perlukan? Kalau kerajaan dah tahu dah jawapan ni. Mereka dah tahu dah, kalau 4 juta, berapa doktor yang diperlukan? How many doctors we need to produce? Kalau kita mengatakan kita memerlukan 500 doktor, jadi 500 doktor fardu kifayah. Kalau kurang, semua berdosa. Kalau di Singapura kurang 500, semua berdosa. Ini fardu kifayah. Kita mengatakan engineering adalah fardu kifayah. Jadi kita memerlukan berapa banyak engineer? Kita memerlukan IT engineer, kita memerlukan infrastructure punya engineer. Jadi bagi tiap-tiap bidang kita memerlukan bilangannya berapa? Kalau kita mengatakan kita memerlukan 100 yakni IT expert, tapi kita hanya ada 90, tetap berdosa. Sebab ini kita kekurangan 10. Jadi kita nak kena produce lagi 10. Apa nak buat? Kita nak kena buat sekolah, dan kita nak kena improvise kita punya education system, dan kita nak kena produce supaya kita dapat meet the requirements, supaya kita dapat membangun. Jadi ini yang kita maksudkan dengan fardu kifayah. Kalau sebahagian melakukannya, kewajipannya terjatuh. Jadi Islam ini tidak mewajibkan semua orang jadi doktor, tidak. Tapi ini fardu kifayah. Sama juga dengan engineering, sama juga dengan IT. Ini semua adalah ilmu yang masyarakat ini memerlukan. Begitu juga dengan ulama. Kita di Singapura, kita memerlukan berapa ini ulama. Misalnya kita mengatakan kita memerlukan 10 ini ulama, 10. Jadi wajib yakni masyarakat ini produce yakni 10 yakni ulama. Kalau dia kurang, semua berdosa. Jadi dia begitu. Ini yang kita maksudkan ini dengan ini fardu kifayah. Selepas itu beliau mengatakan fala yata'ajjabu min qawlina inna tibba wal hisaba min furudil kifayat fa inna usul as-sina'at aidan min furudil kifayat kal falahati wal hiyakati was siyasati balil hijamati wal khiyatah. Jadi beliau mengatakan ilmu kedoktoran dan ilmu hisab adalah daripada fardu kifayah, dan ilmu berkenaan dengan sina'at. Ini sina'at di dalam bahasa kita panggil apa? Invention. Ini apa? Manufacturing sector. Ini juga daripada fardu kifayah. Jadi ini adalah daripada kewajipan. Manufacturing seperti apa? Kal falahati wal hiyakati was siyasah. Ilmu yang bersangkut paut dengan cocok tanam, falaha. Ini juga adalah fardu kifayah. Ilmu yang bersangkut paut ini dengan hiyakah dan khiyatah, iaitu menjahit. Ilmu yang bersangkut paut ini dengan pakaian, bagaimana nak membuat pakaian, bagaimana nak jahit, tailoring. Ini juga daripada fardu kifayah. Begitu juga dengan hijamah. Hijamah ini bekam. Bekam juga adalah fardu kifayah. Dalam masyarakat mesti ada orang yang mengetahui ini bekam, sebab manfaatnya besar. Dia dapat mengeluarkan penyakit daripada badan. Jadi kita lihat ilmu-ilmu ini seperti ini semua adalah daripada kewajiban. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik yang dapat kita memahami perkara ini dengan baik, supaya kita dapat memberikan nasihat ini kepada generasi kita, supaya mereka faham ini tentang perkara ini. Sebab zaman sekarang seperti mana saya mengatakan tadi, banyak kekeliruan tentang perkara-perkara seperti ini. Dan masalahnya saya lihat adalah kita orang Islam hari ini, kita membezakan ilmu. Sepatutnya kita tidak boleh membezakan ilmu. Kita tidak boleh mengatakan ilmu duniawi dengan ilmu ukhrawi. Ini kita perlu fahami dengan baik. Kita tidak mengatakan misalan ilmu sains adalah ilmu duniawi dengan membawa maksud tidak ada kena-mengena dengan agama. Bukan. Sebab orang fahaman begitu kan. Dia mengatakan ilmu
akademik ini, sekolah-sekolah yang akademik ini semua adalah duniawi, ini bukan ukhrawi. Tetapi kalau madrasah, ukhrawi. Jadi kita nak faham ini perkara ini dengan baik. Jangan kita terjebak dalam kesalahfahaman sebab dia bahaya. Kita tidak boleh memisahkan sebegitu. Ini adalah salah. Jadi kita mengatakan ilmu ini, dia kalau ada kait mengenai dengan agama, maka dia adalah ukhrawi. Satu orang kalau belajar sains, mendekatkan diri dia kepada Allah, ini ibadah. Ini mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia adalah ukhrawi. Tapi kalau satu orang itu dia belajar kerana dunia sahaja, itulah duniawi baginya. Tetapi kalau dia belajar yang ini kerana Allah dan untuk mendekatkan diri kepada Allah, dan dia memahami ini adalah fardu kifayah, seperti mana kita mengatakan, maka ini bukan duniawi, tetapi ini adalah ukhrawi. Wallahu a'lam, ini bis-shawab. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatih.